Street kita malam ni ya. Awak nak main apa? Misteri. Oh, preman ni, preman. Grok cok, grok preman. Dengan Mia ni. Mia. Bahaya ni. Tu, dia kuat eh. Kuat eh. Serius lah, print screen. Kim, diorang mamah ni. Aduh, Death nama. Mr. Daniel King cok. Budak-budak King cok. Buat King lah. Jangan dipandang enteng mereka. Mereka pun punya kekuatan masing-masing. Eh Nemo, terima kasih Nemo sebab sudi share pakcik. Ya Allah, pakcik tengok kat sini kan. Si Munyanyo tak ada pun share pakcik punya Facebook. Dek dah lah tak share dah betul. Lepas tu Moyan. Pakcik punya Black Panda dengan Nemo je yang tolong pakcik share. Ini yang pakcik sayang Nemo ni. Munyanyo, ramai tak orang WhatsApp kamu? Munyanyo. Munyanyo. Love others. Love. Ramai tak orang WhatsApp? Tak ada. Alhamdulillah. Ramai peminat Munyanyo. Wait, nama grup tu Haikal tu. Haikal, patutnya kamu bagi ni buat cute. Oh, tak ada kuasa. Tahu dia boleh bahas. Ada nombor dia. Lah, kenapa tak ada? Alhamdulillah. Padu lah Penny ni. Mana dia belajar main padu-padu macam ni eh? Keluar dulu pakcik. Coli. Apa? Coli hari-hari. Apa tu? Pakcik tak nak jaga Brody. Minta maaf pakcik. Kesin, pakcik terpaksa menunaikan impian Miau. Tak betul lah cik. Brody. Miau menjemburui Kesin. Nanti Mia marah, pakcik kena jaga Mia ni lah. Tak cemburu. Bagi je dia. Sebab pakcik mempersoalkan kenapa Kesin Vicky ni, bagi tahu lah jawapan dia. Yelah, ada je orang yang ni boleh je jungle MVP. Sebab dia tak dengar cakap pakcik. Menafsu, masuk, tak tu arah. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Keluar dulu. Okay. Bye-bye. Okey, lepas ni korang, kita akan buat giveaway untuk yang siapa yang belum keluar daripada Discord. Pakcik ni teruk lah, Mokoda. Kenapa pula? Aduh, tak jadi keluar lah. Tak, buka. Kenapa pula tak jadi keluar? Aduh, kenapa pakcik ni? Mantap. Gote. Ya, gerak. Ambil, pergi. Tendang, sebar, serbu. Mantap pakcik. Buat cepat teman aku. Brody ke atas kesunyian ke? Brody? Ada kesunyian ke? Tak ada. Ya? Wey, ada orang datang. Ada orang datang, wey. Apa? Tu tadi Aldous datang buat apa? Aldous ni buta eh. Oh mah, boleh gosok. Mampus kau bangsat. Ui, jap, baju datang dekat bawah. Your team destroyed a turret. Aduh, bosan lah. Mati lah. Grant me victory. Sagal level 4.
Jat, jat, dah bantai ni, dekat tengah-tengah ni. Tunggu, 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 pakcik. Aduh, pakcik lambat tekan tu lah. Pakcik lambat tekan Aegis. Home. Kontrol. Keren lu tu tadi. Masuk-masuk gelap. Ya, siapa yang bosan tu lagu sikit? Lagu, enak lagu. Okey, jap, jap. Pakcik bagi lagu ya. Bosan, bosan. Tungguin pakcik, tungguin pakcik. Alamak. Hilang tu. Ya, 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 ya. Eh, ya. Pagi dah begitu ni. Oh, mati. What? Masuk Mia, masuk Mia, masuk. Jangan takut, masuk, masuk. Mereka cuma mau kita membelasahi mereka. Membelasahi mereka. Bila pakcik nak keluarkan arti pakcik? Weh, apa satu? Apa satu? Hai, mesti tak ada pula. Weh, dia nak buat apa tu kat bawah tu tu? Dia nak bantai, Kit. Nak bantai ni. Dia nak buat ala-ala ni. Boleh bantai tak tu kat bawah tu? Thank you. Welcome. Astaga. Kenapa jadi macam tu, Jok? Ini yang ni yang ketuk. Ui, ni gua gempak tu ni. Astaga, ini ingat Pak Abdi, kan apa yang belakang? Itulah dia. Duduk besok orang. Mana strong kah? Apa ni? Astaga. Ini baru lagi. Ah, ah. Udah ini begini. Yo yo yo. Okay juga pertahanan diorang ni. Saja, boleh end saja. Sekarang boleh je. Kita saja. Oh, tu. Oh.
others, but love yourself. Aduh, dewa tuh anjing kita. Yo. Surprise kemarin tadi. Nah, dari mana kau? Wilas? Oh. Oh, mantap loh. Ayo. Nama ni. Itu guys. Oh, hilang. Ya Allah, kurang ni. Bawah saya tinggi langsung ni. Bawah ikan langsung. Ini lauk. Ini lemang baju. Itu lagi. Astaga, astaga. Babi. Rapat-rapat. Ui. Astaga, ui. Tak boleh masuk ni. Lauk tu. Orang sini lah kita klaim ini semua dua itu. Rapat. Alhamdulillah. Jahat lah kurang sampai 43 bantai ni. Alhamdulillah. Mereka tu hantar. Ya Allah Tuhanku. Apa saya sudah jadi ya? Huh, mancung. Jangan lupa esok ada kelas. Baik. Pukul 12 lebih pakcik tidur. Jom main. Green, terima kasih. Ringer sekali lagi. 36. Wah, assist 36. Baik dengan goal. Nampaknya. Miau. Pakcik jaga miau. Nampak? Cukup. Betul. Puas hati miau. Pakcik jaga hati. Kamu. Dah. Paling tak nak jaga kamu. Okey. Dereta coklat di situ. Tapi bagus tuan.